Wow, ayam rempah. Taburkan. Assalamualaikum, bertemu lagi lancangan Rozet TV. Hari ni Rozet nak masak nasi lemak kukus dengan ayam goreng berempah. Sebelum Rozet start, sahabat-sahabat semua jangan lupa follow IG YouTube Rozet TV sebab dekat IG macam-macam Rozet update. Okey, jom kita start. Untuk nasi lemak kukus ni, Rozet pakai beras wangi. Rozet pakai 4 cawan, Rozet dah sukat tau. Ni beras wangi. Tak kisahlah jenama apa pun, tapi kalau nasi lemak sangat sedap kalau pakai beras wangi. Beras ni basuh dulu, bersih-bersih. Okey, sambil masak jangan lupa selawat. Buang air kotor ni. Beras ni kena rendam selama 2 jam. Nanti hasil nasi lemak sangat cantik. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk buat nasi lemak kukus kan ada santan. Kita perah dulu santan. Bismillahirrahmanirrahim. Perah kuat-kuat bagi keluar santan. Alhamdulillah, beras ni dah rendam selama 2 jam, dah boleh tos. Tos beras ni sebelum kita masak. Okey sahabat, ni beras yang telah ditoskan. Okey, beras ni Rozet pakai 4 cawan, ikut cawan ni. Bila pakai 4 cawan ni, kena letak santan 1 cawan. Santan secawan. Air ni Rozet dah sukat, kena letak 3 cawan setengah. Beras 4 cawan, air biasa 3 cawan setengah dan santan 1 cawan. Itu sukatannya. Okey, masukkan daun pandan yang telah disimpul. Kena simpul tau. Ha, macam ni. Daun pandan nak bagi wangi. Bawang putih, bawang kecil dengan halia masukkan sekali. Buah keras yang telah ditumbuk. Ini nak bagi nasi lemak kita ni rasa berlemak. 4 sekawan ada kayu manis, bunga lawang, pelaga dan bunga cengkih. Masukkan lada hitam. Ini jintan manis dan jintan putih. Rozet letak sikit je untuk nak bagi wangi. Jangan letak banyak tau. Tambahan rasa letak daun bear. Akhir sekali masukkan minyak sedikit. Sedikit garam dan sedikit perasa. Kalau tak suka boleh skip. Kacau. Okey, ingat tau kalau beras 4 cawan masukkan santan 1 cawan dan air biasa 3 cawan setengah. So total 4 cawan setengah. Barulah kita dapat nasi lemak yang cantik. Okey, sedia untuk dimasak. Ini air untuk kukus nasi. Masukkan air. Air dah mendidih. Bismillahirrahmanirrahim. Kukus nasi lemak selama 45 minit sehingga 1 jam. Jangan lupa masukkan serai yang telah diketuk atau dititik. Alhamdulillah, nasi lemak kukus dah masak.
Cuba tengok nasi ni, nampak. Masak cantik je. Wow. Sedia untuk diangkat. Alhamdulillah, nasi lemak kukus dah siap. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan minyak. Bismillahirrahmanirrahim. Okey sahabat, mula-mula kita goreng dulu ikan bilis. Bismillahirrahmanirrahim. Ikan bilis ini kita tunggu sehingga garing, baru kita angkat. Okey, ikan bilis sedia diangkat. Okey, sahabat kurangkan minyak. Pakai minyak yang kita goreng ikan bilis tadi. Masukkan daun pandan nak bagi wangi. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan bawang telur tembok. Masukkan bawang yang telah dihiris. Kacau-kacau. Bila bawang dah keperangan, dah naik bau, masukkan cili kisar. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan ikan bilis yang telah ditumbuk. Lepas tu kita campur air sikit. Masukkan belacan. Kalau tak ada belacan, tak lengkap. Kacau-kacau. Masukkan daun bay. Sahabat masukkan air. Guna je bekas yang tadi tu supaya tak ada pembaziran. Masak sehingga pecah minyak. Sambal dah pecah minyak. Kalau minyak dari atas itu maksudnya pecah minyak. Kita boleh rasakan dengan air asam jawa. Garam dengan perasa. Garam sikit dah tau, sebab ikan bilis tadi tu dah masih. Masukkan gula perak nak seimbangkan rasa pedas dan manis. Masukkan gula melaka nak bagi dia lemak-lemak, manis berlemak. Kacau-kacau. Sahabat kacau sehingga sebati. Kejap lagi dah boleh angkat. Last kali masukkan ikan bilis yang telah digoreng. Alhamdulillah, sambal ikan bilis sudah diangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang Rozet nak goreng ayam goreng berempah. Masukkan minyak. Sekarang Rozet goreng ayam berempah. Balikkan. Okey. Yang piu-piu dia punya rempah-rempah tepi ni dah berangkat. Okey, ayam tunggu dulu.
Ayam goreng berempah ni dah masak. Tengok sini. Dah masak, dah boleh angkat. Wow, ayam berempah. Ini sedap tiup-tiup berempah. Ini yang sedap ni. Goreng kali kedua. Sini yang kedua. Masukkan ni sedap-sedap ni, yang sedap ni. Ini dah boleh angkat. Taburkan. Alhamdulillah, ayam goreng berempah dah siap. Jom kita start makan. Alhamdulillah, kita ada nasi lemak kukus, sambal ikan bilis, ayam goreng berempah. Kalau ada nasi lemak, benda wajib mesti kena ada timun, telur, ikan bilis dan kacang goreng. Okey, sekarang Rosie nak hias. Nak buat nasi lemak. Ratakan. Wow. Ambil bahagian peha. Rosie ambil seketul lagi. Jangan lupa tiup-tiup. Tiup-tiup. Ambil timun. Telur rebus. Ikan bilis yang digoreng. Ini rangup lagi. Ikan bilis. Masukkan kacang goreng. Tak lengkap kalau tak ada kacang goreng. Akhir sekali masukkan sambal ikan bilis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, nasi lemak kukus ayam berempah dah siap. Okey, jom kita start makan. Sebelum makan, jangan lupa baca doa. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok tu. Nasi cantik je. Okey, jom kita start makan. Cubit ayam. Sambal. Ikan bilis. Okey, buat lengkap lah. Telur. Gaul-gaul. Bismillahirrahmanirrahim. Suapan pertama untuk sahabat. Bismillahirrahmanirrahim. Sambal ni tak terlalu pedas sangat. So sangat ngam lah. Kalau makan nasi lemak ada ayam berempah, memang ngam. Jemput. Rosie tambah sambal. Okey, timun. Bismillahirrahmanirrahim.
Ayam rempah ni masak penuh. Jemput makan semua. Kita makan ayam rempah saja. Jemput. Jemput makan semua. Alhamdulillah, sampai saja video Rozet. Macam biasa, kalau sahabat-sahabat Rozet suka dengan video ini, jangan lupa share, like dan subscribe. Bye-bye, jumpa dalam video. Assalamualaikum.